見れた。Ada tiga orang, Le. Ada tiga mata memandang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Satu mata memandang. Terima kasih. Pagi ini kita jual sweatshirt. Sweatshirt. Do not face, eh? Do not face. Item yang pertama, The North Face. Hey, assalamualaikum bos. Konsep travel. Masih dekat offshore ke? Dah balik rumah dah. Dah balik ni, darat dah. Kalau dah balik, nanti hari Rabu saya bawa ni. Saya bawa stok mi tu. Simpan kat ofis lah. Mi kolok. Stok mi kolok. Kita share dulu. Kita share dulu guys.
share dulu ya. Ambil orang masuk. Komen guys, komen dulu guys. Dua mata memandang, tersisi lagi. Assalamualaikum, selamat pagi. Hai. Komen guys. Terputar jari. Up. Razif.
Thank you, thank you, thank you. Bantu-bantu share dulu bro. Kita panggil kawan-kawan kita join. Kita panggil geng-geng kita yang lain join. Kita punya live pagi ini. Kita jual sweatshirt. Kita jual sweatshirt, okay? Mana tahu ada yang berkenan di mata. Udun Adam is watching. Apa kabar Dun? Kat Young is watching. Hi Kat. Selamat pagi. Good morning. Sehat enough? Lama saya dengar Udun. Lama saya balik miri ya. Kuarantin tu. Ay. Pakai nak kuarantin Dun? Pakai kuarantin? Apa bunyi ni? Azwa Catering Service. Hai kak, assalamualaikum. Mau kita say oh duhal. Pergi offshore. Assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi kak. Sehat kak, apa kabar? Apa kabar kita? Komen-komen saja, ha? Komen-komen, ha? Sudah kita mulalah. Kami share-share ke grup lah. Tak rami-rami ya, untuk di awal pagi tak. Pukul 7:30.
Alhamdulillah sehat lama si tangga bila mak kemiri. Insyaallah ada rezeki kita boleh kemiri lah. Ada rezeki kita boleh kemiri. Dan share, thank you kak. Ada pusat, ada pusat menyelongkar sampah di luar rumah. Dibuang. Ambil share dulu ah. Ambil share dulu. Ambil share ke grup-grup dari laptop. Tak ramai orang ke? Panel awalnya, iyalah. Saya dah kerja hari minggu untuk lah kerjanya. Untuk lah kita awal pagi. Sambil-sambil sorting baju. Itu ada orang mau beli. Boleh je nak. Apa salahnya? Live tengah-tengah malam pula. Saya dah orang mau langgar.
Oh, nanggal pun kena lock banyak-banyak nak joy. Malas. Gua soal pagi tu. Soal pagi tu. Hari minggu tu ngando lah. Nel dapat ngando nel. Hidup mengantau tu. Nel dapat naik ngando. Apa cerita nel? IEPGX is watching. Assalamualaikum Bos Tika. Apa khabar bro? Sampai-sampai aku sukat baju. Untuk ada mau lock. Nak? Kan? Item yang pertama, The North Face. The North Face size detect size 90 lah, lebih kurang size M to L, lebih kurang size M to L. Clear kah suara aku? Hah? Kan lagu tu kuat gila. Terus gila. Terus kita okay, item yang pertama The North Face lah. Okay. Size detect size 90, lebih kurang M to L. Ini warna apa? Warna grey dengan gold lah. Gold. So, kalau tengok di situ ada gold pun atau printed gold. Belakang ada tulis-tulis bahasa Korea bersulam. Bersulam gold lah, bersulam gold. Dekat bahagian dada ada jahitan sulam The North Face berwarna gold, berwarna emas. Okey, berwarna emas lah. Belakang pun ada The North Face berwarna gold. Oh, kilat-kilat The North Face berwarna gold. Ringa masih padu lagi. Ringa masih padu. Ringa depan, belakang. Oh, sukat tu guys. Kita sukat dulu. Dah sedikit defect. Oh, nampaklah. Ya, macam kena marker highlighter. Highlighter warna hijau. Macam kena highlighter warna hijau fluorescent. Di lengan sebelah kiri, tapi aku rasa lepas cuci okey lah. Fit 19.5, fit 19.5, labu 24. Aspia is watching. Assalamualaikum. Ya, yeah. Fit 19.5. Aspia, assalamualaikum. Apa khabar di 19.5 di 20.
4. Assalamualaikum sahabat. Pit 19 tengah labuh 24. Kalau ada yang minat sweatshirt zipper, sweatshirt zipper the not face, kalau ada yang minat lock the not face, lock TNF RM30, lebih kurang size M lah, size M, lebih kurang size M the not face. Okay, the North Face. Wah, pergi jogging ke, pergi hiking ke, mantap. TNF guys, TNF, original TNF ya. Item bundle lah, item bundle. Ada wash tag, ada wash tag. Made in Korea. TNF. TNF size M, size M to small L boleh muat ah. TNF atas ada sulam-sulam ayat dalam bahasa Korea. Okey. Berwarna grey dan emas. Emas berwarna grey dan emas. Lock TNF RM30 sahaja. Kita pasang ke patung. Santai-santai aja. Komen-komen lo guys, komen-komen lo. Ya. Ah. Gila. Smart deh. Oh. Smart sih. Item yang seterusnya. Item Levi's. Okay, sweatshirt Levi's. Untuk perempuan lah. Untuk perempuan. Yang ini kalau ada yang mau lock TNF RM30. Lock TNF RM30. Levi's sweatshirt. Device sweatshirt untuk perempuan lah, untuk perempuan. So, ada macam spell out yang timbul jahit lah, jahitan. Device 53. Design belakang ala-ala pocket seluar jean lah. Design belakang ala-ala poket seluar jean. Size M untuk perempuan. Bahagian bawah ada tag Levi's lah. Ada wash tag Levi's. Original lah, original. Item bundle size M untuk perempuan. Untuk perempuan size M. Oh, dekat lengan ada patches pocket Levi's, ada patches dekat bahagian lengan sebelah. Oh, sebelah saya ada. Yang pun ringan masih fit ya, ringannya masih fit ya. Oh. Kalau ada yang minat lock Levi's RM20. Lock Levi's RM20. Size M. Lock Levi's RM20. Fit 17. Labuh 21.5. Nice, padulah. Bolehlah dia, saya makan sikit-sikit.
minta tolong share lah biar. Minta tolong share ke wall. Itu ada kawan-kawan cari sweatshirt. Notok dia RM30. Not Levi's tak RM20. Fit 17, lampuknya 20. Apa dia? 21.5. 17, 21.5. 17 21.5 RM20. Okey. Kalau ada yang mau, lock Levi's RM20. Kalau ada yang mau, lock Levi's RM20. Size M untuk perempuan. Size M untuk perempuan. Dia. Levi's. Levi's sweatshirt. Pergi butik Levi's, standby je RM50. Next item. Kita ada item Star Wars. Item Star Wars. Tech UT ah. UT collab dengan Star Wars ah. Original lah. Made in China, size S. Size S. Oh, belakangnya padu guys. Belakangnya padu. Chewbacca. Chewbacca Star Wars. Barang Star Wars. Berwarna biru. Tag Star Wars ah. Wastag Star Wars. Wastag Star Wars. Item collab dari Uniqlo. Uniqlo pun barang. Tag UT Uniqlo. Tengok. Aku rasa tu untuk perempuan. Tu Star Wars tu jahit sulam ah. Jahit sulam. Star Wars size S. Sweatshirt Star Wars. Collectors Star Wars. Boleh lock. Lock Star Wars RM20. Fit 19.5 labuh 24. Fit 19.5 labuh 24. 19.5 labuh 24. RM20 sahaja. Kita jual murah-murah je geng. Kita jual murah-murah je. Mula-mula saja. Okey. 19.5 labuh 24. 19.5 labuh 24. Ukuran dada 19.5. Labuh baju 24 inci. Okey, Star Wars. Depan eh, depan belakang. Belakang guys. Chewbacca guys. Chewbacca. Pergi belakang lah. Padu sikit. Size S. Size S. Next kita ada sweatshirt Uniqlo berwarna hijau gelap. Okay. Hijau lumut, hijau lumut Uniqlo size M. Minat kalau ada yang mau lock Uniqlo hijau. Lock Uniqlo hijau size M. RM15. Kita jual murah-murah. Kita jual murah-murah. Janji barang dapat sampai jadi duit. Apa saja size M. Fitnya fit 20. Fit 20. Labuh 23.5. Fit 20. 20. Labuh 23.5. 15. Murmur je, murmur ya. Murmur. Murmur sahaja. Murmur ya guys, murmur. Murmur aja, murmur. Uniqlo ah, Uniqlo. Size M. Lock hijau RM
15 lock hijau RM15 Uniqlo. Kalau dekat butik Uniqlo standby 50 kan. Okey. Lock. Item yang sama. Item yang sama. Sweatshirt Uniqlo, lebih kurang sama aja design dengan hijau. Yang ini berwarna biru. Notoknya color biru. Tapi nya size L lah. Size L. Made in Vietnam. Made in Vietnam. Fit berapa? Kita ukur fit dulu. Fit 23. Fit 23. Fit 23, labuh 25. Panjang rambut bang, biasa bang cek makan bang. Gondrong, gondrong. Gondrong kata orang Sabah. Mau jadi gondrong cek konon. Fit 22, fit 22. Fit 22 labuh. Fit 22 labuh 25. Fit 22 labuh 25. Fit 22 labuh 25. 22 25. Top 15 ya. Lock Uniqlo. Lock Uniqlo biru RM15. Eh salah. Ngamlah 15 kan. Lock Uniqlo biru RM15 sahaja. Ini tu ada orang nak beli pakai jual balik. Bolehlah. Kita bantu-bantu reseller. Uniqlo, Uniqlo. Uniqlo ah. Original lah, original. Lock hijau RM15 alhamdulillah. Lock hijau RM15. Terima kasih Aspia. Screenshot lah. Ya. Screenshot lah Aspia. Satu, dua, tiga, empat, lima. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okey. Terima kasih Aspia. Kelak lepas habis live aku akan WhatsApp ah. Aspia boleh tinggalkan nombor telefon ke? Takut aku saya dah simpan nombor telefon kau. Yang dah tahu nak. Tinggalkan nombor telefon nak bro. Tinggalkan nombor telefon nak ah. Aku saya dah nombor kau. Tapi kuasa macam ada. Aku sih ingat. Kuasa macam ada. Okey ya, okey ya. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Terima kasih. Alhamdulillah pembuka rezeki kita pada pagi ini. Sahabat kita Aspia. Okey, terima kasih. Okey, okey. Okay. Next itu item yang seterusnya Uniqlo biru size L. Uniqlo biru size L, lock biru RM15 sahaja. Lock biru RM15 sahaja depan. Belakang. Depan belakang. Oh, grip. Ringnya masih steady ya. Ringnya masih steady. Lock biru RM15. Item yang seterusnya kita ada item dari MLB ya. Major League Baseball. Item vintage tu. Major League Baseball. Boston Red Sox. Boston Red Sox.
Red Sox, Red Sox, Boston Red Sox, stokin merah. Size 95, lebih kurang size M to L lah. M to L. Di bahagian lengan sebelah kiri ada sulam-sulaman logo Boston Red Sox. Di lengan sebelah kanan kosong. Ringa masih steady, tapi ada defect. Ada defect, ada koyak-koyak sikit. Ada koyak-koyak sikit. Lock MLB 15. Lock MLB 15 ha? Ada koyak-koyak sikit di bahagian ringa ada, tapi tidak menjejaskan pemakaian. Fit 21. Fit 21. Labuh 23.5. Fit 21, labuh 23.5. Fit 21, labuh 23.5. 15 ringgit sahaja. Okay. Boston Red Sox, item item MLB eh, Major League Baseball, Boston Red Sox. Okay. Size M to L, fit 21, labuh 23.5. Belakang, di bahagian belakang leher ada patches MLB. Okay. Belakang leher ada patches MLB. Dia punya defect. Defect cuma di bahagian ringa. Bahagian ringa, nah tangan ada apa? Koyak-koyak kesan pemakaian, okey. Kalau beli boleh hantar pergi tailor lah untuk repair. Dan di bahagian sini ada koyak sikit. Boleh hantar tailor untuk repair. Lock MLB 15. Size M to L, lock MLB RM 15 ringgit sahaja. Okay, lock MLB RM 15 ringgit sahaja. Item yang seterusnya, sweatshirt Puma. Sweatshirt Puma. Sweatshirt Puma. Okay, size detect size XL. Oh, size XL. Dia punya warna cantik guys, warna nude. Warna nude. Di bahagian depan ada patches logo Puma sulam ah. Berjahit sulam ah. Patches sulam. Oh, di bahagian tepi ada taris-taris kata orang Sarawak. Bagian tepi dekat daripada bawah ketiak ke hujung baju. Bagian collar pun ada. Tepi sebelah bahagian bawah belakang ada tag Puma size XL, size XL. Lock Puma RM20. Lock Puma RM20. Lock Puma RM20. Fit 26. Fit 26. Fit 26, labuh. Fit 26, labuh 28. Fit 26, labuh 28. Yep. 26. 28. 20 ringgit. 20 ringgit. Lock Puma 20 ringgit. Murah-murah guys, murah-murah. Apa mau jual mahal-mahal?
barang tu ya, baru kita jual mahal. Okay, Puma. Puma. Baju Puma size XL. Fit 26 ah. Fit 26. 26 biasanya double XL. Size double XL. Boleh pakai ya. Double XL boleh pakai. XL ke double XL. Blok Puma RM20 belakang plan. Simple, besar besar. Blok Puma RM20. Color cantik. Color cantik, tidak ada defect. Tidak ada defect. Color cantik. Wah, rupiah. Item yang seterusnya Adidas. Item Adidas tag biru size 100, size L, made in Cambodia. Made in Cambodia. Oh, lawa guys. Biasa orang jual 40-50. Dekat bawah tag ada macam pin. Pin yang belakang sambung bagi sini, pin macam pin lah, besi, besi, pin besi. Sweatshirt Adidas, di bahagian depan ada jahitan logo sulam lah. Adidas bunga, logo Adidas bunga sulam berwarna purple, pattern belang-belang. Ringa bahagian depan lah. Bahagian depan, bahagian belakang. Kalau dekat butik, kalau dekat butik Adidas, standby lah 100. Standby 100 lah baru boleh beli. Berapa kita buka untuk Adidas? Lock Adidas RM35. Size L lah. Fit 22. Fit 22. Lock Adidas RM35. Fit 22. Labuh 28. Fit 22, labuh 28. 22, 28. 22 kali 28 RM35. Fit 22, labuh 38. Fit 22, labuh 28 RM35 sahaja. Adidas original. Ha, cuma bundle lah. Item bundle. Ada washtag ah. Check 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 it out, check it out. Ada washtag guys. Ada washtag. Nah. Ada siap nombor kod lagi. Kod pengeluaran. Ada siap barcode lagi. Ada siap barcode di belakang. Boleh cek barcode legit ke tak legit. Okay. Semua baju kacak-kacak sahabat. Alhamdulillah, syukur alhamdulillah. Kita buka guni pun kita dapat rezeki kita bagus lah. Rezeki kita bagus. Boleh boleh nanggas tak? Nah, apa ya? Tok sweatshirt. Ha, tok sweatshirt, tok hoodie. Alhamdulillah. Kita ada dalam lebih kurang 100 selai. Lebih 100 selai semua branded. Yalah, pagi-pagi tok kita live, kita nak kongsi rezeki dengan kawan-kawan. Kita bagi harga kau-kau pulalah. Okey. So, taulah masa-masa tu pandemik tu. Semua berusaha nak cari rezeki lah. Macam yang agaklah aku. Okey. Size L lah, size L, fit 22, labuh 28, Adidas original. Berapa harga? Lock Adidas RM35 sahaja. Sweatshirt Adidas belang-belang. Oh. Tok pun pakai
pergi jalan, pergi masuk mall ke. Oh, nah, steady. Mantap. Cak. Item yang seterusnya. Item yang seterusnya. Vicente ya. Brand Vicente. Brand tu banyak pemakai. Size di tag size L. Okay. Tag Vicente printed ah. Tag Vicente printed size L. Bagian depan. Rotok getah ha? Apa? Patches getah. Ah, rubber. Oh, timbul. Sat. Putih bersih je ataupun ataupun patches tu. Okey, bagian depan kita check dulu untuk ada defect. Bahagian belakang bawah, bagian belakang, bagian bawah ada jahitan sulam logo di center. Di center. Ada wash tag, cukup complete semua. Original lah, original di center. Made in Vietnam. Made in Vietnam. Di center made in Vietnam. Size L. Kalau ada yang minat lock di center RM30. Lock di center RM30. Lock di center RM30. Lock di center RM30. Size L lah, size L. Fit 23. Fit 23. Fit 23 labuh 28. Fit 23 labuh 28. Komen-komen guys, kita cerita-cerita lho. Fit 23 labuh 28. Berapa harga tu, Tek? 30. 30. 30 lah. Lock di center 30. Fit 23 labuh 28, size D tag size L lah. Size D tag size L. Condition 9/10. Prince Martin, thank you bro, thank you. Dah share. Okay. Fit 23 labuh 28, brand Vicente original lah. Original item bundle condition 9/10. Berwarna kelabu depan, belakang. Oh, belakang. Lock Vicente RM30 sahaja. Lock Vicente RM30 sahaja. Next item. Item Ewok ah. Item Ewok. Ha. Budak-budak skate, budak-budak BMX kenallah brand Ewok. Okey. Ewok. Size L lah. Berwarna hijau kebiru-biruan. Fit 20 labuh 25, size L. Fit 20 labuh 25. Oh. Dia punya design printing ni, printing timbul. Printing timbul lah. Calmness, calmness. Sarang ketenangan. Ada ni, ada printed Explorer. Explorer original. Original since 86. Original since 86. Ada printed lah di bawah print timbul calmness. Okay. Oh, bagian bawah. Bagian bawah ada patches swag ah. Ada patches swag. SWAG swag. Ada wash tag Ewok, original Ewok ah. Original Ewok. Size M, M to L. Size M to L. Lock Ewok. Lock Ewok RM25.
Lock Ewok RM25. Size M to L. M to small L lah. So, dia fit 20. Fit 20 biasanya orang yang pakai baju size L tapi jenis yang slim. Nah, lebih kurang lah. Berapa kita buka harga tadi? 20 kah? 25 kah? 20 lah. 20. Lock Ewok RM20. Lock Ewok RM20 sahaja. Size M to L. Saya kala biru ke hijau-hijauan. Harness belakang. Kita cek ringnya. Mana tahu ada defect macam tadi. Oh, tidak ada defect. Masih fit lagi. Masih fit lagi, guys. Size M to L. Size M to L. Lock Ewok RM20. Lock Ewok RM20. Lock Ewok RM25. Alhamdulillah. Aspia lagi. Pemborong benar Aspia tu. Terima kasih bro, terima kasih. Kau memang kenal barang, bro. Kau memang kenal barang. Terima kasih. Kalau barang bagus, memang branded yang bagus, item memang terbukti original, memang aku cakap original. Aspia boleh screenshot 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Terima kasih bro. Tak puas apa? Alhamdulillah. Ada rezeki kita pagi ini. Oke, okay, item yang seterusnya. Sweatshirt berwarna hitam. Brand apa? Brand apa, bosku? Brand Kappa. Ha, brand Kappa. Size XL lah. Brand Kappa size XL. Brand Kappa size XL. Di bahagian dada ada patches logo Kappa. Oh, vintage. Brand-brand old school, guys. Brand-brand old school. Belakang plan lah. Belakang plan. Depan. Oh dia. Ada logo di bahagian dada. Check ringa. Masih fit. Ringa masih fit. Tidak ada koyak. Tidak ada koyak. Tidak ada koyak. Size XL kita ukur fit dulu. Macam size L. Tengok macam size L. Kita ukur dulu. Fit 22.5. Fit 22.5. Fit 22.5. Dabuh 24. 22.5, 24. Siapa yang berminat dengan sweatshirt Kappa berwarna hitam, Lock Kappa RM20. Lock Kappa RM20. Ya. Item Kappa, item Kappa XL, fit 22.5, labuh 25. Fit 22.5, labuh 25. Depan, belakang. Lock Kappa RM20. Lock Kappa RM20. Okay.
Atur pula. Berat guys, berat. Susun tepi lho. Yang baru masuk, kita ada Ewok, kita ada Star Wars ha? Kita ada Star Wars RM20 Star Wars Fit 19.5 labuh 24. Ada printed Chewbacca. Ada Uniqlo RM15, Uniqlo RM15, Uniqlo RM15 size L. Uniqlo size L RM15 MLB. MLB RM15 juga MLB. Ada defect dekat bahagian ring tangan, ada koyak sedikit. Item Puma fit 26 labuh 28. Lock Puma RM20. Lock Puma RM20 sahaja. Lock Puma RM20. Adidas Lock Adidas RM35. Lock Adidas RM35, size L to XL. Lock Vicente. Rambut sudah gondrong, cok. Ice man. Wawa. Hai Wawa. Lama nak mendak dia Wawa. Lock Vicente RM30. Lock Vicente RM30. Wah, offshore kah Wah? Offshore kah? Di Miri. Dia buat offshore kan buat miri. Kapa size XL RM20. Kapa RM20 sahaja. Item yang seterusnya, Sweatshirt perempuan brand Cabin. Benung kuarantin cok positif. Apa? Ya kah? WhatsApp aku lagi wah. Okey. Okey wah. WhatsApp aku ah. Aku. Positif kah? Masih apa? Ba. WhatsApp aku ah. Sweatshirt perempuan berbutton lah, berputang di hadapan, size S to M. Kalau ada yang mau sweatshirt perempuan atau mau bagi bini ke apakah, lock RM8. Lock RM8 sweatshirt perempuan. Sweatshirt perempuan lock RM8, size S to M. Warna hijau muda. Okay. Warna hijau muda, sweatshirt perempuan. Lock cabin RM8. Okay, terusnya brand lama Grandpa present. Dia macam item knitwear tapi jenis sweatshirt berzip lah. Ada poket 2 di hadapan, size S to M. Lock hitam RM8. Lock hitam RM8, size S to M, okey. Lock hitam RM8.
Lok hitam RM8. Satu kali lagi, lok hitam RM8. Lok hitam RM8, oke. Kita akan las bateri kita dah sampai 17.5%. 17.5%. Kita akan las sampai lobet. Brand yang seterusnya. Sweatshirt. Dia macam baju apa? Baju long sleeve t-shirt, long sleeve biasa. Tapi pattern-pattern sweatshirt lah. Reebok guys, Reebok. Brand Reebok. Woohoo, Reebok guys. Brand Reebok. Logo besar, logo besar bersulam di hadapan. Lawa, lawa, lawa. Size L aku rasa. Aku rasa size L. Size L lah. Fit. Fit 22. Size L to XL. L to XL. Fit 22. Labo 24.5. 25. 22, 25. 22, 25. Alhamdulillah. Dua puluh lima. Berminat dengan item Reebok Lock Reebok RM20. Size XL lah. Size XL. Size L to small XL. Sorry. Reebok guys, berwarna merah. Size L to XL. Ringnya masih main ya. Barang vintage nih. Kurasa barang vintage. Barang lama nih ya. Dia punya kain lembut. Tidak ada wash tag. Plastik tidak ada. RM20 lah. Lock Reebok RM20 ha. Lock Reebok RM20. Lock Reebok RM20. Item yang seterusnya brand Pierre Cardin ha. Pierre Cardin. Apakah? Pierre Cardin. Sempak. Pierre Cardin lah. Pattern. Kurasa untuk perempuan. Kurasa untuk perempuan. Pierre Cardin. Wash tag tidak ada. Untuk perempuan ah, untuk perempuan. Size XL. Sebab. Size XL. Sebab ini. Biar ni. Size XL untuk perempuan ah. Fit 19.5. Fit 19.5. Fit 19.5. Labuh 26.5. 19.5, 26.5. 26.5. Lock Pierre Cardin 20. Lock Pierre Cardin 20. Pierre Cardin guys, RM20. Mana mau cari?
boleh bagi bini-bini pakai. Lock Piacadin size XL. Kalau ikut size Pit, Pit 19.5 ni lebih kurang size L lah. Size L lah. Brand Piacadin. Brand Piacadin. Lock Piacadin RM20. Piacadin. Item yang seterusnya. Tag Uniqlo dengan Disney ya. Tag Uniqlo dengan Disney. Sweatshirt Mickey Mouse. Sweatshirt Mickey Mouse. Sweatshirt Mickey Mouse ah. Aku pernah nampak orang jual ni. RM80 ada. Okay, sebab barang ni barang lama. Boleh nampak dia punya color. Dia punya color ada berubah-ubah sikit. Sebab lama dalam guni. Lepas cuci okey lah aku rasa. Lepas cuci okey. Size M. Size M. Size M Mickey Mouse. Lock Mickey Mouse. RM25. Size M. Lepas cuci aku rasa okey. Lock Mickey Mouse RM25. Fit 23. Fit 23, labuh 23. Betul ke kira aku? Lock Mickey Mouse 25. Fit 20, labuh 23. Mana ana punya marker? Marker aku hilang guys. Tadi ada auto 20 23. RM25 lah. Size L, size M to L. Size M to L. Mickey Mouse. Disney dengan Uniqlo Mickey Mouse. Lock Mickey Mouse RM25. Ada sedikit kesan-kesan kotor, manja. Aku rasa lepas cuci boleh hilang lah. Aku rasa lah, cubalah. Siapa yang beli, boleh cuba. Warna biru gelap. Size L, size L. Belakang kosong. Depan ada printed Mickey Mouse. Lock Mickey Mouse RM25. Next item. Next item kita ada sweatshirt dari Uniqlo. Uniqlo. Okay. Sweatshirt knitwear. Sweatshirt knitwear. Oversize. Untuk perempuan lah. Oversize. Size detect dia. Size M. Tapi ini memang size M yang baggy ya. Lock Uniqlo RM20. 15 lah. Lock Uniqlo size M oversize 15. Lock Uniqlo RM15. Oversize M 15. Sesuai untuk kawan-kawan kita yang plus size lah, plus size.
Uniqlo knitwear oversize. Uniqlo knitwear oversize RM15 sahaja. Okey. RM15 sahaja. Berapa lama dah kita live? Sejam 18 minit. Sekarang pukul 8:30. 8:30. Aku rasa sampai situ je aku live. Bateri pun dah mau padam dah. Bateri telefon pun dah mau lobet. So pada yang membeli Aspia, lepas tu aku akan WhatsApp kau lah Aspia. Terima kasih banyak-banyak sebab support. InsyaAllah lepas tengah hari, lepas Zohor lah. Lepas Zohor kita akan live lagi sekali. Kita akan up lagi baju-baju kita yang lain, sweatshirt, InsyaAllah. Sekian ni aja lah. Terima kasih kawan-kawan. Terima kasih kepada yang dah nonton. Terima kasih kepada yang dah share. Terima kasih Aspia sebab menjadi pembeli sulung kita pada pagi tu. Terima kasih. Okay Aspia, dan kepada yang menonton yang lain, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.